Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya, Nur Damia Alia binti Muhammad, pengacara PKTV PSS SMK Parker. Adakah anda kenal Nazmizan Muhammad? Sudah tentu, kerana beliau adalah legenda. Beliau merupakan bekas Raja Pecut Asia Tenggara dan pada hari ini, kami sangat bertuah menerima kunjungan beliau ke SMK Parker. Kenapa? Kerana beliau adalah bekas alumni BAS 1966. Apa tunggu lagi kawan-kawan? Jom kita saksikan momen-momen indah aktiviti Nazmizan bekas Raja Pecut Asia Tenggara pada hari ini. Let's go! Perasaan tu teruja lah tengok dengan perubahan-perubahan daripada sekolah, daripada sebelum saya, masa saya masuk sini saya tahun 94, saya keluar last saya 96. Jadi bila mari ni banyak lah ya, perubahan kan. Jadi rasa wow factor tadi lah, dia teruja lah, teruja lah. Macam lebih pun kalau tengok pun berbeza lah daripada zaman saya jadi pelajar dulu lah. Jadi teruja lah kembali ke profesor sekolah lama saya. Sebagai seorang pelajar, cuba buat yang terbaik untuk tinggalkan nostalgia di sekolah kita ni, untuk dijadikan sebagai aku kata ikutan kepada pelajar-pelajar yang seterusnya lah, dan kepada pelajar SMK Parker terus apa ni, nilai yang menghormati guru tu tinggi, semakkan dalam diri saja. Macam kawan-kawan, seronok kan? Kami berpeluang belajar memulakan nadian 100 meter dan mendengar motivasi yang cukup bertenaga daripada alumni kami. Terima kasih kepada saudara Nazmizan Muhammad kerana sudi hadir dan mengimbas kembali memori indah bersekolah di SMK Parker suatu ketika dahulu. Bestnya! Sampai berjumpa lagi, PKTV, We Talk, You Think. Bye!